Okay, Assalamualaikum. Hai, jumpa lagi dengan Teacher Jess. Okay, kali ini Teacher Jess nak kongsikan cara menjawab soalan nombor 11 di mana soalannya solve equation okay, 2 in bracket 3 power of x plus 2 minus 3 power of x plus 1 equals to 135. Okay, so kat sini kita adjust sikit supaya kita punya bentuk kita tu Teacher nampak macam nak buatkan kita punya 3 power of x. Okay, so daripada sini, okay, jom kita start. Okay, yang ini teacher tukar. Okay, ini jadi 2, 3x teacher buat darab 3 kuasa 2. Betul tak? Sebab tambahkan indeks, so bila tukar base jadi darab. Betul? So ini tolak sama juga. 3x. Okay, oh sekejap. Kita tak payah buat bracket. Okay, terus je. 3x darab 3 kuasa 1 dan... Okay, ni 1, 3, 5. Okay, so di mana yang ini teacher faktorkan keluar 3x. Teacher faktorkan keluar. So tinggal siapa kat dalam ni? 2 darab dengan 3 kuasa 2. Yang ini tinggal 3 kuasa 1. So sama dengan 1, 3, 5. And then ini kita kira lah. Okay, berapa tu? 3 kuasa 2, 9 kan? 9 darab 2, 8 ber 18. Tolak 3 kuasa 1, 3 sama dengan 1, 3, 5. So 3x darab dengan 15 kan? Betul tak? 1, 3, 5. So 3 kuasa x sama dengan 1, 3, 5 per 15. So 3 kuasa x sama dengan 9. And then biasanya kalau kita punya variable x yang kita nak cari value berada di tempat indeks, okay, sama ada kita nak lockkan dia ataupun kita kena samakan base dia, di mana right hand side, left hand side kita ada satu je base. Itu je cara kita boleh selesaikan indeks kita pada variable kita pada indeks. So yang ni teacher nampak kita terus boleh buat 3 kuasa 2. Sebab apa? Sebab base sama. Sebab bila base sama, x sama dengan 2. Okay, so ini direct question lah. Okay, oh sorry, buruk teacher punya tanda right. Okay, so nampak tak cara nak menyelesaikan soalan ni, di mana diberi equation and then you adjust sikit. Yang penting sekarang teacher nak you all tengok, nampak tak kita macam ada 3 kuasa x, kita ada 3 kuasa x, do something. Kita pecahkan dia supaya dia apa, nampak bentuk yang terbeza macam tu. And the last kali kita faktor keluar. Bila faktor keluar je, dia memudahkan kita lagi untuk mengira. Okay, so teacher harap apa tunjuk ajar soalan ni dapat memberi pengalaman you all untuk menjawab soalan berbentuk indeks. Okay, good luck guys.